Watch ano, out! Doon sa net. Pula-pula. Watch out! Kawan yung mana? Bapak ramai open dalam rumah. Dia watch out! Dia cepat, eh, dah ada orang, ada orang. Yang tempat masuk gigi tu. Buka batu. Watch out! Take shot tu. Okay, okay. Mesti pergi depan lagi, bro. Go, go. Kena naik kereta. Watch out! Sekejap, korang nak lawan mana satu? Dia dah back. Dia dah ke bawah. Watch out! Parah. Ada lah ni. Eh, ada orang dah. Ada sini. Watch out! Haa, kat situ. Haa. Kawan dia kat. Sekejap, ada si buka belakang. Go, go. Kita orang atas. Lereng mana sini? Nak buka? Ni ni, lereng depan. Watch dia. Out! Ada kat batu lah. Kat batu, kat batu, kat batu. Oh. Sorry, bang. Terlajak pula. Kat rumah. Tinggal rumah tu, kawan dia. Dia orang rumah. Jom. Rumah ke lereng lah? Rumah? Tadi dia sok rumah. Yang kereta UAZ. Okay. Budak tadi dah tinggal juga. Ada dia. Atas bumbung, atas bumbung. Atas bumbung tu. Dia turun ni. Eh, kat situ. Watch out! Help! Dah di rumah tu. Tak. Depan ni. Sudah dalam dah. Masuk dalam. Tak ada. Tak ada. Ada yang naik bukit ni, bukit ke tadi. Watch out! Watch out! Dia tempat tadi. Jangan naik, jangan naik. Tak, tak. Sekejap, macam mana aku nak lalu? Ada. Oh, gerak tu, gerak tu! Dia hantar seorang ke depan, bahkan dua. Tak pula. Pindah sih, pindah. Pindah? Bukit kereta tu ada orang. Tu? Watch out! Dia ke depan lagi. Dia watch out! Ada tu kat kereta. Bila bersikit tu. Lorok. Lorok. Corang je situ kan? Depan je seorang. Ada satu kereta. Tak ada minyak. Mark the location. Datang eh, depan je. Sit dalam sini. Ya. Kawan dia dah berjauh kan? Berdah kan yang jauh? Mirror lah, Lucy lah dah. Nessin! Help! Ya, tapi, tapi. Watch out! Dua lagi, dua lagi. Tengah atas. Jom watch out. Ni yeah, kat kereta tu. Mira pergi jauh. Gerak, ada gerak. Watch out. Ada gerak. Oh, tak ada, tak ada. Sana watch ni. Watch out. Situ gerak ah. Depan ni. Boleh reset Lucy tu. Boleh cepat tu. Okay, sikit lambat. Okay, reset ah. Boleh, boleh. Mana budak ini lagi? Belakang van ni. Watch out. Tak ada ni tu. Belakang van tu satu. Satu lagi. Thank you. Lucy. Ada step depan cah. Depan cah ada step. Dah ya. Mira nampak kot depan cah. Dah cah. Dah cah. Kiki forward ke Mira. Tengah tu. Tengah ada cah. Watch out. Pondan dia jom. Pondan dia jom. Tak ada healing. Tolong. Why everybody?
Cinta ada dua minit coklat. Tak ada helmet tu. Sekejap. Tak ada. Apa? Kotak belakang ada vest sebeg tak? Tak ada. Vest dua. I got supplies. Bagi apa lu Azim pula? 400 bullet. Ui, pam-pam kena. Ui, budak ni tak ada helmet ni dia. Watch out. Ni ada banyak bullet. Dia gerak yang lereng. Watch out. Tembak tadi dia gerak ke bawah rumah bomba. Gerak ke jalan. Hanya ada watch orang. Out. Bende. Watch out. Gudang tak ada. Ah, tak tahu lah ada lagi seorang ke apa. Ada tadi ada lereng. Ada. Nampak ada satu. Yang naik kopi. Watch out. Matau. Ah, tu. Takut tu. Kenapa? Takut. Jap. Macam dah nak boleh. Ada boleh. Nenek takut macam tu. Jumlah merah kita lawan kanan ni. Jom. Watch out. Nampak seorang tu. Hit tu. Ke kanan. Render. Watch out. Dia ambil gudang. No. Watch out. Depan mirror ni ada. Depan mirror kiri. Watch out. Boleh bom tu. Watch out. Kan. Dia tarik bom eh. Watch out. Tu lah, maaf tu si tau. Betul-betul kat situ. Watch out. Help. Alamak, terlepas dia kot pula. Dia hit. Habis. Dah. Boleh angkat kah? Boleh reset. Boleh. Bisa. Kita bisa. Rasanya tadi, depan dia tak mati. Thank you. Kereta dia. Alamak. Welcome. Nampak dender lagi. Watch out. Ni, pusing dulu depan ni. Pusing sini. Sebab situ je ada enemy tadi. Dekat lereng tu budak mam tu je. Tak ada lah. Mau kan ada darah tu lah. Rumahnya ada. Dekat ada. Kenapa apa ni? Ada orang. Watch out. Apa? Watch out. Mark the vehicle. Dia nampak kan ambil sini? Watch out. Watch out. Zone depan ni dia tau. Dia ni boleh main ni. Dia mak bantai lah rumah tu. Tapi tak ada info. Rumah tu selama ni. Kan? Watch out. Bukit. Watch out. Watch out. Dia open tu. Weh, headshot lah tu. Okay. Watch out. The vehicle is smoking.
tu. Kawan depan. Watch out. Tak suka ni. Aduh. Oh yo. Macam mana enemy? Itulah, tapi scream tier 2. Mix. Tier 2. Ada budak PLCS. Ha. Huh. Ya apa ni yang nak cepat?